to make it fun. And then move that move. And underneath. And quay my arm. I'll go bow. Bukan ni akar, orang kau pat capai laut tu. Si rasam. Ini kenal ini nak. Orang ini. Cik itu ke? Ini bersuara lagi apa? Ini tu sap ya orang ini. Lemen, tinggi mana? Tinggi. Kamu jemput chat tu ke? Kui. Kui yang ni lu. Lupa. Ah, asal es on. Tidak ni. Nih. Ba on. Nih. Nih asal. Tikmen mit naot na.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.